Oh shit. Damn. Sikit saja. Nah. Wih, canggah. Sikit. Ya. Little scratch, man. It's okay. Boleh, boleh. Ya. Wah, first clip of the century. Itu landing kau punya main gila. Oh shit.
Yes. Saya tengok mak, tapi aku tak slide lah. Dia dah slide. Kau gila. Saya tengok mak. Gila kan dah slide. Tengah clean tu, kick clip back tail tu. Holy fuck. Alay. Siapa ni?
Fuck yeah. Tengok mak. Ngam. Kereta. Wah, mantap. Shit. Siapa punya dek tu? Aku dah cakap aku malas filmi mak. Empatan apa tak? Sikit lagi. Sikit. Oh. Tengok.
Back again, my friend. Damn, son. Yeah. Okay, back to back. Okay, third set, let's go. Number 3. Oh.
Good job, man. Fuck yeah. Yeah. Yes. Cepat tak krem tu. Wow.